Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Okey, hari ni aku akan bercakap pasal sebuah filem aksi yang mana memperkenalkan waris barulah dalam dunia Bollywood. Sebelum ni kita tahu Tiger Shroff lahir daripada generasi Shroff. Okey, ayah dia Jackie Shroff. Okey, anak dia ada Tiger Shroff. Okey, dan kali ni waris baru, okey, pelakon baru, first timer daripada generasi Dan Zompa. Okey, ramai yang tak kenal siapa Dan Zompa ni kan. Tak apa, aku akan cerita. Tapi sebelum tu, siapa yang belum subscribe channel ni, okey, boleh subscribe. Dan kita akan bercakap pasal filem Squad. Okey, filem ni boleh ditonton dekat Z5. Okey, boleh langgan. Okey, RM14 saja sebulan. Okey, tanpa banyak lagi, kita akan bercakap pasal siapa Dan Zompa ni dan filem dia, Squad. Intro. Okey, macam aku cakap tadi, Dan Zompa. Okey, filem Squad ni memperkenalkan seorang pelakon baru yang mana dia merupakan pewaris lah, anak kepada pelakon Danny Dan Zompa. Okey, mungkin hampa tak kenal sangat dengan pelakon Danny Dan Zompa ni sebab pelakon ni setahu aku dia jarang pegang watak hero. Danny Dan Zompa ni selalunya popular dengan watak-watak villain. Okey, tak kira lah 90-an ke yang terkini ke apa, watak-watak villain memang terkenal. Dan muka Danny Dan Zompa ni sendiri, dia ialah watak seakan-akan Chinese. Okey, sebab dia adalah bukannya keturunan India tapi dia berada di India. Dia macam muka dia macam nak Chinese sikit, tapi yes, dia orang boleh bercakap dalam bahasa Hindi. Okay, so itu ialah kehebatan kaumnya lah. Aku tak ingat kaum tu apa, tapi aku akan mention nanti dekat ruang komen. Okay, so dalam kisah ni, Squad ni memperkenalkan anak dia iaitu Ring Zing Dan Zompa. Okay, Ring Zing ni kalau kita tengok muka dia memang sebiji macam muka ayah dia, macam Tiger Shroff jugalah. Tak ada sangat muka India. So aku macam tak percaya manalah Ring Zing Dan Zompa ni boleh jadi hero sebab ayah dia sendiri pun jangan jadi hero. Tapi I don't know why diorang perkenalkan Ring Zing Dan Zompa ni sebagai sebuah hero dalam filem Squad ni. Okay, Squad ni berkisar pasal satu team lah, satu team pasukan elite India yang mana dalam satu misi untuk mendapatkan seorang budak ni. Okay, kisah simple. Lepas tu si watak Zompa ni dia ada macam kisah silam dia yang mana membuatkan dia nak jaga sangat-sangat budak ni dan tak nak misi tu gagal. Okay, lepas tu tonton sendirilah. Okay, for me, filem Squad ni kelemahan terbesar dia ialah filem ni mengambil pelakon baru yang memang tidak boleh berlakon. Honestly, selepas aku tonton filem ni yang berdurasi 2 jam, aku rasa Ring Zing Dan Zompa gagal untuk melakonkan watak utama dengan baik. Okay, aku boleh katakan yang Tiger Shroff, filem pertama dia, Hero Panti, memang kayu. Tapi he keeps on update lah, macam dia keep on improving. Okay, tapi aku rasa Ring Zing Dan Zompa ni macam agak susah sikit. First, kalau nak bandingkan Tiger Shroff dengan Ring Zing lah, okay, Ring Zing ni pada aku one of the biggest problem ialah dia punya mimik muka. Okay, dan sepanjang filem ni aku tak tahu lah, pengarah ni macam okay lah, sebab kan aku dah ambil hang jadi pelakon utama, okay, aku cover bahagian-bahagian yang hang tak boleh. So jadilah watak Ring Zing Dan Zompa yang mana pada aku terlalu kering. Kering ni maksud aku dia macam serious kan. Satunya watak utama ni dia akan ada banyak layer. Ada layer yang komedi, ada layer sedih, ada layer yang serious. Tapi dalam filem ni tau, Ring Zing ni dia jadi watak macam robot tau. Dia okay ham jalan, okay berjalan dengan muka yang macam tu, yang serious macam tu. Lepas tu okay action, tumbuk, okay muka serious. Lepas tu okay sedih, muka serious. So dia macam the mimik muka is one of the biggest problem lah dengan pelakon Ring Zing Dan Zompa ni. Dan aku simpulkan awal-awal Ring Zing Dan Zompa seolah-olah tidak ada masa depan dalam filem Hollywood unless dia ada pegang watak villain, maybe. Tapi pada aku, bila aku tengok based on Squad, filem ni sangat-sangat teruk lah.
one of the biggest things ialah dia ambil Ring Zing Ding Zongpa, yang mana pada aku mungkin dia ambil sebab pak dia tu Ding Zongpa juga kan. So macam come on lah, nak buat filem yang bagus, kenapa lah ambil pelakon yang yang macam tu? Aku tahu lah nak perkenalkan watak baru, tapi aku rasa tak suitable lah. Dia tak cukup mantap lagi segi lakonan lah. Tu masalah terbesar Ring Zing Ding Zongpa ni. Dan disebabkan tu jugalah filem ni macam berkait-kait tau. Dia macam sebabkan pelakon ini, setiap watak-watak dan juga apa ni penceritaan filem ni terpaksa diubah demi untuk membuatkan watak Ring Zing ni, lakonan Ring Zing ni nampak ke depan. Okay, sedangkan watak dia dalam dalam filem ni, karakter banyak tau, pelakon-pelakon lain berjaya tenggelamkan watak Ring Zing ni, sebab Ring Zing ni hanya terserlah bila ada action saja. Hampa tengok filem ni lah, memang this is one of the worst lah. Kalau kata dulu hampa duk kata apa ni Fatah Amin tu kayu whatsoever kan, this one is very keras, sangat-sangat keras. Dan aku rasa tak ada masa depan lah untuk Ring Zing dan Zongpa dalam dunia Bollywood ni. Dengan aku bukan nak cakap bahawa dia tak bagus apa kan, cuma aku rasa dia ada banyak benda yang kena nak kena improve lah, especially dari segi lakonan. Dialog bila aku dengar seolah-olah macam suara Bobby Deol kan, macam suara Bobby Deol, tapi tak apalah sebab dialog tu memang dia cuba buat nampak macam gah macam tu, tapi the whole lakonan dia memang out lah, totally out dan merosakkan filem ni. Filem ni sesuatu yang bagusnya ialah dia ada koreografi aksi yang cantik. Okay, aku tak nafikan koreografi filem ni bukan Bollywood style. Dia macam kita tengok filem action, at least macam kita tengok filem-filem Hollywood, macam kita tengok filem Chinese apa semua kan. Itu bagus, tapi sayangnya disebabkan oleh dia orang nak cover up watak Ring Zing ni yang memang tak boleh berlakon. So watak Ring Zing ni bila dia orang bergasak beraksi, banyak sangat cut. Banyak bahagian-bahagian yang cuba ditutup dengan lagu-lagu background score yang aku rasa terlalu lebih. So benda-benda tu telah merosakkan the whole movie. Aku nak tonton filem ni dalam masa satu hari, tapi akhirnya aku ambil masa 4 hari. Berhenti sebab aku dah tak tahan tau. Dia macam aku tak mau tengok lah filem ni, tapi dah aku nak review juga, so aku gagahkan dan habiskan juga tonton filem ni. Filem ni totally memang sampah. Okay, walaupun ada letupan merata-rata, aku tahu format Bollywood dia orang nak tunjuk style apa semua, tapi style tidak berjaya melekat di watak lakonan Ring Zing tu sendiri. Sebab the problem paling besar dalam filem Squad ni bukan pada penceritaan ialah nombor 2. Problem paling besar dalam filem ni ialah Ring Zing itu sendiri. Dan kalau Ring Zing itu bagus, aku rasa plot boleh jadi membantu. Tapi plot filem ni pun aku sifatkan sebagai mengarut lah. Mengarut means dia orang nak buat over punya idea pasal android, robot lah apa. Dia macam nak try idea The Matrix lah konon. Robot ada sendiri, lepas tu robot tu bunuh kampung ni, mama tengok sendirilah. Tapi aku rasa idea tu terhenti dekat pertengahan jalan saja, dekat awal filem. Lepas tu selebihnya ialah sampah. Okay, dan aku rasa terlalu banyak masalah dalam filem ni. Tapi the biggest problem is Ring Zing. Second is the plot. Action the best, tapi bila dua benda ni rosak, aku rasa action dia pun dah macam tenggelam. Pasal dah macam duduk dah layak, tak ada siapa nak tengok, walaupun plot dia memang tunggang langgang. Okay, so itu sajalah pendapat aku berkenaan dengan filem Squad. Okay, filem ni ada dekat Z5. Okay, so siapa yang nak tonton, pergilah tonton. Tapi aku harap apa, jangan dah letak harapan yang tinggi. Tengoklah watak Ring Zing ni yang merupakan legacy Deng Zongpa. Okay, yang mana sekarang ni mungkin ramai tak kenal. Okay, tapi aku rasa Ring Zing ni perlu banyak improvement lah. Aku rasa this one of the worst Bollywood movie aku tonton untuk tahun 2022. Okay, so itu sahajalah review ringkas aku berkenaan dengan filem Squad. Okay, kita jumpa lagi di review akan datang. Assalamualaikum.